Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seperti semua sedia maklum, kerajaan telah memutuskan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP bermula dari 22 Januari sehingga 4 Februari 2021 di Negeri Perlis. Perkara-perkara yang tidak dibenarkan semasa PKP berlangsung adalah aktiviti sosial yang melibatkan perkumpulan beramai-ramai, pergerakan lintas negeri dan daerah di seluruh negara, pergerakan terhad di dalam 10 km radius sahaja. Bagi tujuan membeli barangan keperluan di pasar raya atau kedai runcit, hanya dua anggota isi rumah sahaja dibenarkan keluar bersama. Kedai makan dan gerai penjaja dibenarkan beroperasi bermula 6 pagi sehingga 10 malam. Manakala penjualan makanan hanya dibenarkan secara baratulah, pandu lalu atau penghantaran sahaja. Sekiranya melanggar larangan ini, boleh dikenakan kompaun maksimum RM1,000. Amalkan penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter dan elakkan 3S, iaitu kawasan sesak, sempit dan tembang secara dekat. Amalkan pelindungan diri 3W, iaitu wash, kerap mencuci tangan, wear, memakai pelitup muka dan wand, sentiasa berwaspada. Terus komited budayakan norma baru. Bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Kita mesti menang. Mesej ini dibawakan oleh Jabatan Penerangan Malaysia Negeri Perlis.